September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Saya Noor Hanif Noordin, umur saya 33 tahun. Okey, idea untuk buat drone ni mari sebab asalnya dah nak tolong untuk tour kat kampung. So, saya carilah survey-survey mana-mana drone yang kata harga murah lah. Tapi bila saya survey-survey tu, harga mahal lah kau. Dalam 40,000 gitu lebih kurang. Jadi ada satu company ni, saya tengah survey ada satu company ni di Perak lah. Nama company dia IAR. So company ni dia tawarkan dengan harga kata saya mampu nak beli. So saya beli dengan drone dia. So bila saya dah beli, saya beli dengan dia. Dia apa kata abang buka cawangan kat sini. Cawangan untuk Kelantan lah.